Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat menegaskan petisyen yang difailkan Datuk Seri Najib Tun Razak kepada Kumpulan Kerja Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkaitan penahanan arbitrary UNWGAD yang memohon agar beliau dibebaskan daripada penjara atau dibicarakan semula tidak memberi apa-apa kesan ke atas Badan Kehakiman Negara. Ini kerana tugas Badan Kehakiman terhadap kes itu telah tamat. Sebaik sahaja mereka menjatuhkan hukuman. Our job has been done. We have discharged our responsibility in terms of deciding the case. That ends our responsibility when we deliver our decision. Whatever else that he wants to do in terms of any other organization, whatever avenues that he wants to, that is beyond us. Minggu lepas, bekas Perdana Menteri melalui Tetuan Syafiq Enko memfailkan petisyen di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Geneva secara digital. Peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah memberitahu bahawa anak guamnya memfailkan petisyen itu untuk memohon pembebasan atau perbicaraan semula. Susulan pendengaran rayuan di Mahkamah Persekutuan yang didakwanya mempunyai kecacatan serius dan bercanggah dengan peraturan keadilan antarabangsa. Najib kini sedang menjalani hukuman penjara 12 tahun di penjara Kajang selepas gagal dalam rayuan terakhirnya di Mahkamah Persekutuan untuk mengetepikan sabitan. Hukuman penjara dan denda RM210 juta kerana menyalahgunakan RM42 juta dana SRC International.